Ibu kepada pelakon dan sutradara popular Samsul Yusuf, Datin Fatimah Ismail tampil mengemaskini akaun media sosialnya. Terbaru, bersama sekeping foto anak lelakinya dari muka hadapan sebuah akhbar tempatan, Fatimah turut melatari hantaran terbabit bersama lagu rapuh nyanyian Opik. Selain itu, Fatimah turut berkongsi sepotong ayat berbentuk pesanan buat anaknya. Hidupmu hampir hancur, pulanglah ke pangkal jalan. Sudah jauh tersesat, pintu kami sentiasa terbuka untukmu. Allah juga maha pengampun, tulisnya. Bagaimanapun, hantaran terbabit telah dipadam daripada akaun Instagram beliau. Kisah Samsul dan Putri Sarah kembali kuak sejak Selasa lalu, apabila menantu Fatimah membuat permohonan cerai yang difailkan mengikut Seksyen 47 Akta Undang-Undang Keluarga Islam Wilayah-Wilayah Persekutuan. Hasil daripada prosiding berkenaan, Samsul masih lagi enggan melepaskan Putri Sarah. Susulan tindakan Samsul itu, Mahkamah Rendah Syariah Wilayah Persekutuan memerintah kedua-dua pihak untuk melantik wakil jawatan kuasa pendamai dalam kes permohonan perceraian mereka. Pada Januari lalu, Samsul akhirnya mengaku sudah bernikah dengan orang ketiga yang didakwa menjadi puncak keretakan rumah tangganya bersama Sarah, yaitu Ira Kazar. Untuk info, Sarah dan Samsul telah mendirikan rumah tangga pada 8 Mac 2014 dan mereka dikurniakan dua orang cahaya mata, yaitu Saiful Islam dan Sumaya.